Baik, kita terus sahaja ke sidang media pencalonan dan proses pemilihan keadilan di Ibu Pejabat PKR, Petaling Jaya. Terima kasih semua hadir pada hari ini. This is our first official press conference. Dan lain semua kita buat. Ini jolong duduk. Okey, hari ini ikut jadual kita, 8 hari bulan kita akan pamerkan semua yang submit borang untuk menjadi calon. Okay, hari ini kita akan pamerkan untuk semua, dan kita akan pamerkan bukan saja untuk kita pamerkan Selangor belum lagi. Yang lain semua negeri dah selesai, dan kita akan pamerkan hari ini dan petang ini akan kami shoot semua ketua koordinator negeri tiap-tiap negeri di Malaysia, Sabah, Sarawak, Kelis sampai ke Johor. Okay. Itu yang satu objektif kita kali ini. Yang keduanya, okey, sebenarnya ini dipamerkan, dan tujuan saya untuk membuat kami mengambil masa untuk buat saringan nama-nama ini sama ada Clyde dia pembelajar bertanding dengan untuk jawatan-jawatan yang mereka termina. Mana-mana macam tak cukup tempoh kalian. Ada kes disiplin, ada kes penalti, macam-macam pula. So by and then by 17 bulan kita akan confirmkan. Maknanya belum mengundi lah. Yeah. Belum mengundi tu kita akan confirm sama ada di kuah boleh kita minta bertanding. So buat masa ini kita pamerkan yang mana yang ingin bertanding. Betul. Yeah. Satu lagi yang selalu saya dengar ni, kita punya proses belum di hadam oleh dia rakyat, Lok Tanah, dan banyak telefon call yang tanya macam mana kita punya proses ni. Jadi kita jauh lebih beza daripada SPR, dengan rakyat punya ni. Biar buat dalam masa sehari kita buat dalam masa 3 bulan. So kita, hari ini siusaha saya akan terangkan satu persatu from A to Z how the process works, so that everybody understands, and tak boleh lagi nak tanya saya. Banyak sangat betul betul ni. Jadi itu yang nombor 2, 3 tu tak bagus. Tentu pos untuk pelaksanaan ini yang duduk ini kan. I think without further ado now, I think saya lepaskan kepada sekretari saya untuk meneruskan taklimat tentang proses pemilihan parti keadilan rakyat. In short, keadilan. Saya minta dia pakai PKR, pakai keadilan. Macam mana yang pakai PAN, dia tak pakai PAN. Kita pun punya juga. Cukup lemah kan kita. Okey, terima kasih banyak. Dan kali ini saya akan gulung balik bila selesai Tony Ismail buat dia punya taklimat. Dan ada satu dua perkara yang saya akan pulang masanya. Terima kasih, Dato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ialah sidang media yang pertama lah secara official bagi Jawatankuasa Pilihan Raya Pusat yang diketuai oleh Datuk Rashid. Saya juga ambil peluang ni perkenalkan selain daripada Datuk Rashid, Dr. Azman Hendra adalah Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Pemilihan Pusat, dan di sebelah saya ialah saudara Elvin Teo, iaitu pengurus e-voting untuk proses pemilihan ini. Saudara sekalian, sebelum saya pergi kepada mauzu utama kita hari ini untuk secara rasminya
mengumumkan senarai calon-calon yang layak bertanding untuk pemilihan 2014 bagi Majlis Pimpinan Pusat 2008, minta maaf, untuk 2018 bagi Majlis Pimpinan Pusat dan juga di peringkat cabang-cabang di seluruh negara. Untuk makluman saudara sekalian, proses pemilihan parti ini, slide-nya kita ada di dinding sana yang boleh nanti saudara lihat. Sebenarnya proses pemilihan kami ini bermula daripada bulan Julai yang lepas, di mana kita bermula dengan proses penamaan calon. Proses penamaan calon ini kita buat mengikut negeri-negeri. So, kita telah menyelesaikan semua proses penamaan calon di seluruh negara kecuali untuk Selangor yang akan kita jalankan pada hari Ahad ini, pada 12 hari bulan, yang akan diadakan di Dewan masa penamaan calon PRK Sungai Kandis tempoh hari, ya, masa Dewan penamaan calon pada hari Ahad ini, 12 hari bulan. That is for Selangor lah, ya, for Selangor. Negeri-negeri lain semua telah pun selesai penamaan calonnya dan hari ini kita boleh berkongsi. Bahkan data itu ada dilekatkan di dinding dan saya minta pihak sekretariat juga sediakan sedikit edaran lah untuk pihak media wawarkan. Dan proses penamaan calon ini akan berakhir pada mulai daripada hari ini selepas kita buat pengumuman secara rasmi. Semua nama-nama yang detailnya akan dihantar hari ini ke semua negeri dan pihak negeri akan mula mempamerkan mulai malam ini kepada semua cabang-cabang bagi tujuan bantahan dan rayuan, iaitu mulai daripada hari ini hinggalah kepada tarikh 16 Ogos nanti. Dan selepas tempoh itu barulah apa kita melakukan proses apa yang dipanggil cabutan nombor untuk membolehkan calon-calon yang layak bertanding tadi gambar mereka yang akan tertera di skrin tablet bersama dengan nombor calon mereka. Untuk Majlis Pimpinan Pusat, tarikh yang telah kita tetapkan ialah pada 19 hari bulan September. 19 September ialah tarikh cabutan nombor untuk semua calon-calon yang kita pamerkan hari ini yang layak bertanding. Itu dari segi proses yang kita lalui. Selepas proses ini, yang akhir sekali ialah slide yang paling penting yang saya rasa yang pihak media banyak telefon kami bertanya ialah tarikh-tarikh pengundian. So, tarikh-tarikh pengundian itu yang dekat ujung belakang saudara yang pegang kamera tu. Behind you, sir. That is tarikh-tarikh pengundian, ya. So, tarikh-tarikh itu adalah tarikh-tarikh yang kita telah tetapkan untuk semua negeri-negeri di mana proses pengundian ini sebagaimana yang saudara sekalian sedia maklum ialah satu anggota, satu undi. Jadi, proses pengundian ini kami terpaksa buat di peringkat cabang. Di peringkat cabang. Dan sebagaimana yang saudara tahu, jumlah ahli kita sudah melebihi 800 ribu dan ada setengah cabang tu angkanya sampai hampir 10 ribu keanggotaan dan itu memerlukan kami perlu merancang secara strategik persiapan-persiapan logistik yang diperlukan. Pihak JPP kita telah menyediakan setakat inilah sebanyak 600 tablet untuk kita gunakan bagi tujuan hari pengundian nanti. Dan semalam dalam mesyuarat Biro Politik, Biro Politik juga telah bersetuju untuk meluluskan kalau ada keperluan tambahan 100 lagi tablet bagi JPP kalau sekiranya peratus keluar mengundinya tinggi. Jadi itu dari segi proses. Saya kira nanti kalau ada apa pertanyaan, kita buat masa Q&A nanti. So hari ini ialah sebagaimana yang diedarkan, sekretariat boleh edarkan, saya rasa ada yang dah terima. Ini adalah senarai rasmi calon-calon yang diluluskan untuk bertanding di peringkat Majlis Pimpinan Pusat. Dan saya kira hari ini, tanggal 8 hari bulan ini,
Kami ahli jawatan kuasa pemilihan pusat dengan ini mengumumkan secara rasmi jawatan presiden parti tidak ada pertandingan, dan dengan ini Dato' Sri Anwar Ibrahim diumumkan menang tanpa bertanding sebagai presiden parti Keadilan Rakyat. Sementara ialah setakat ini memang tidak ada sebarang bantahan lah, ya. Kemudian ialah sebagaimana yang kita umumkan pada hari pencalonan yang lalu, di mana pertandingan untuk timbalan presiden ialah seramai dua orang calon, iaitu Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan Saudara Muhammad Rafizi Ramli, dan ada 12 calon yang layak untuk menawarkan diri bertanding jawatan naik presiden parti. Nama-nama itu seperti yang diedarkan. Sementara seramai 68 yang menawarkan diri, nama-nama seperti yang kita edarkan, ya, layak untuk bertanding 20 kursi Majlis Pimpinan Pusat. 86 all together. 86 yang seperti kita edarkan itu. Begitu juga untuk AMK dan Wanita Pusat, calon-calon yang telah menawarkan diri juga, nama-nama mereka juga telah diedarkan. Selain daripada itu, ialah untuk negeri-negeri, ya, untuk negeri-negeri, pencalonan yang kami terima untuk makluman media di seluruh negara kecuali untuk Selangor, ya, kami menerima sebanyak 10,997 pencalonan, ya, calon-calon yang menawarkan diri untuk bertanding jawatan-jawatan di peringkat cabang, iaitu ketua cabang, timbalan ketua cabang, naib ketua cabang, jawatan kuasa di peringkat cabang, dan begitu juga untuk angkatan muda dan juga wanita. Jadi pada keseluruhannya, angka itu juga kami pamerkan di dinding sana yang boleh saudara dapatkan. Tapi secara ringkas yang boleh saya maklumkan, seramai 440 orang menawarkan diri untuk bertanding ketua cabang di seluruh negara untuk sebanyak 218 cabang. Tidak termasuk Selangor, itu tak termasuk Selangor setakat ini. Dan yang paling ramai yang menawarkan diri untuk jawatan ketua cabang ini nampaknya di negeri Perak, iaitu seramai 62 orang yang menawarkan diri. Dan yang lain-lain saya fikir saya tak payah perincikan, seperti mana data yang kita telah edarkan saudara boleh dapat di dinding yang berkenaan untuk senarai calon-calon yang layak bertanding untuk cabang AMK dan wanita. Di peringkat negeri, nama-nama ini kita detailkan dan kita mulai menghantar. Petang ini kita dah mula hantar kepada negeri-negeri senarai nama calon-calon yang layak bertanding, kerana mengikut prosedur kita mulai petang ini hinggalah ke tarikh tempoh bantahan tamat 16 hari bulan nanti, mulai petang ini sekiranya ada sebarang bantahan yang mahu dibuat oleh mana-mana pihak terhadap calon-calon yang di peringkat cabang ini, mereka boleh mula buat bantahan tersebut mulai hari ini. Mulai hari ini 8 hari bulan hingga 11 hari bulan, dan selepas itu adalah tempoh rayuan sehingga 14, dan 16 hari bulan adalah tarikh akhir muktamad calon-calon yang dibenarkan bertanding selepas tempoh rayuan berakhir pada 16 bulan Ogos. Jadi itu saja yang saya rasa yang nak saya sampaikan bagi pihak sekretariat setakat ini. Dan proses yang seterusnya selepas ini ialah proses kita akan menguruskan kalau bantahan-bantahan yang kita terima, dan juga proses rayuan, dan kemudiannya ialah proses cabutan nombor dan cabutan angka nombor untuk mereka yang bertanding di peringkat cabang. Proses ini akan berlaku dalam mesyuarat agung tahunan cabang, because mulai September ini pihak ibu pejabat, pihak pejabat Setiausaha Agung akan mula mengendalikan mesyuarat agung cabang-cabang yang dipanggil MATC. So MATC akan bermula bulan September ini di seluruh negara. So pada hari mesyuarat agung cabang yang berkenaan
akan ada satu agenda di mana cabutan nombor untuk calon-calon yang bertanding di peringkat cabang yang berkenaan. Ya, dan MPP pada 19, untuk Majlis Pimpinan Pusat ialah pada 19 hari bulan. Ya, okay. Cabut nombor MPP ialah di sini. Majlis Pimpinan Pusat kita akan buat di Ibu Pejabat di sini. Okay. Untuk Q&A nanti saya rasa kemudian nanti saya serah balik kepada Datuk. Okay. Terima kasih. Sebelum kita buka untuk soalan, saya ada dua perkara ini yang nak buat announcement. Satu announcement ialah pembentukan dasar kuasa panel bantahan, rayuan dan disiplin pemilihan parti. Ini yang kita kata tadi, apabila buat bantahan, this panel akan menilai. This is macam bidang bebas dan juga tokoh-tokoh parti yang kita kata senior-senior dan saya rasa akan membuat keputusan yang tak berlaku sesuatu, tak berpihak, adil. Panel ni dengan cepat dengan ringkasnya, panel ni akan diurusi oleh Tuan Syed Hussein, Dr. Syed Hussein Ali, Dr. Syed Ali dan AJK dan dibantu oleh Datuk Mustafa Kamal Yusof, Tuan Haji Nasir Aziz, Joseph Paul dan Datuk Saifuddin Nasution Ismail, kita punya yang akan jadi ex-officio dan saya sendiri. Dan nampak ada banyak nama, so just to facilitate we put a condition that a decision can be made by any three of the list, which is and but we must include the chairman of the panel, pengurusi chairman panel dan pengurusi JPP, so that it is fair and decision are fast. Kita orang tuai, kalau kita buat meeting, orang tak boleh main, orang tak boleh main, so tiga orang pun boleh main. So, just so that, it runs smoothly. That is the, that's my, satu ni. Kemudian kalau kita tuan tak, orangnya ni, tak ada, kita dia berikut. Okay, satu lagi lah, okay. Okay, sebelum, last but not least, saya sebagai pengurusi JPP, mesti bilang ya orang ingin membuat sarana sikit lah, apa nama kempen kita ni. Kami sebagai satu parti reformis, of course we celebrate demokrasi and pertandingan dan pemilihan ni, I think it's friendly match and it's between brothers, entah adik-adik, internal. Saya harap the winner will still be keadilan. The loser will still be keadilan, bukan menjadi opposition. Macam pilihan raya kerajaan, government and opposition. No, this is not the opposition. This is still will be required to run the party as well, even the loser. Okay, untuk tidak, we I think we going to issue some ethical campaign melalui, some guidelines do and don'ts, so I think lah. And then I think satu daripadanya ialah elak daripada kekerasan, gangsterism, pemaksaan, ugutan untuk meraih sumbangan. Elakkan perbuatan-perbuatan yang boleh ditafsirkan sebagai membeli undi. Jadi always mention in all pemilihan, and use your own strength, gunakan potensi dan prestasi sendiri sebagai seperti gerak kerja, tampilan diri untuk menarik perhatian anggota-anggota parti untuk memilih calon-calon ini. Peringatan kepada calon-calon lah, kalau untuk perangi and I think berpihak-pihak ni saya tak suka.
Itu jadi kita cuba jangan menaikkan apa nama kita punya calon kami sebagai calon untuk orang mereka ini cuba yang kita ribu orang ni try not to do that, try not to just to make sure that I mean is focus on yourself rather than and again as one of the component of the ruling party, of course we have some of the calon have the government machinery at disposal, and this is something which I think we should run away from that and don't use government machinery to campaign for yourself. Then this is not right. I think this is something which is very different from what has happened before. I think this is something which I think we should. Baik, itu tadi sidang media pencalonan dan pemilihan keadilan 2018 bersama pengarah jawatankuasa pemilihan Pusat Keadilan Datuk Rashid Din dan juga setiausaha jawatankuasa pemilihan Pusat Keadilan Saudara Ismail Yusof.